Farisha Faizul Rizal dan Abdul Halim Muhammad. Lebih RM1 juta diperuntukkan sebagai insentif kepada atlet dan jurulatih wilayah persekutuan yang cemerlang pada tahun 2022. Ia bertujuan memberi galakan dan motivasi untuk memberikan pencapaian terbaik sehingga ke peringkat antarabangsa. Mereka ni atlet ni kita ini adalah lebihan daripada apa yang kita elang-elang yang kita bagi pada mereka dan juga jurulatih dan juga pengurus, okey. Jadi benda-benda ini orang kata walaupun dia orang dapat elang atau bulanan juga semasa orang kata COVID tu, walaupun tak ada pertandingan, walaupun tak ada boleh nak berlatih, tapi kami tetap menyokong mereka dan kami beri elang. Jadi bila dia orang dah menang, okay, kita bagi lagi extra insentif untuk mereka. Jadi itu satu semangat mendorong mereka untuk menanglah. Beliau berkata demikian selepas menyempurnakan majlis penyampaian insentif atlet dan jurulatih wilayah persekutuan di Putrajaya. Insentif diberikan kepada atlet yang terlibat dalam temasya sukan tempatan dan antarabangsa termasuklah Sukan Commonwealth Birmingham, Sukan SEA Vietnam dan Sukma 2022. Antara penerima termasuk atlet terjun Nurdabita Sabri, Jaguh Bina Badan, Muhammad Syarul